kita ada satu masalah baru-baru ni. Terimeh kita juga. Terimeh kita silap. Nah, silapnya masalahnya begini. Sebab tu lah kita duk royak sama dah dah. Jadi bila kita nak menikah perempuan ni, langkah pertama kita kena periksa iddah. Tu hak mula-mula sekali kena periksa iddah. Royak lalu molek dia kejap bab ni dah. Maka kita nak periksa iddah ni nak minta terimanya iktimad di atas dua perkara jadilah tak usah banyak. Nombor satu, kita iktimad di atas ikraruz zauji. Tok laki dia mengaku kata ia cerada. Sebablah ni yang mudah kita nak halau lagi mudah ada. So ni orang betina mu ni waya atau mu cerada dengan dia. Minah ni sungguh dah. Ajusa atau sungguh. Sepatah lagi kena tanya. Bila dah mu cerah? Oh, Yusuf tahun 12 tahun dah. Tak apa. Nah, kita menikah boleh lah. Lepas tu, lepas pada menikah tu, dalam surat nikah betul, hak bawah sekali dia tulis kenyataan. Dia tulis tu dah. Kenyataan. Ha, situ tu, nak suruh terimai tulis. Tulis kata kan? Perkahwinan ini berdasar kepada pengakuan cerai daripada suaminya, nama sekian-sekian-sekian. Lepas tu, buah tarikhnya sekian-sekian-sekian. Buat lagu tu, buat lagu tu. Kadang-kadang dia ada tulis di kenyataan tu, dia kata perempuan masih darah. Waktu tak ada nak tahu. Darah bujel tu tak ada hal mana. Hak penting sekali, takut-takut pergi menikah tak lepas hidup. Takut-takut pergi menikah bini orang. Nah, tak tulis lagu tu. Tu kalau kita boleh maklumat lagu tu. Kalau kita tak boleh maklumat pasal lain pula. Kita tulis. Betul kenyataan tu. Perkahwinan ini berdasar kepada surat keterangan cerai. Keluar oleh imam sekian-sekian, masjid sekian, imam sekian. Buat itu. Betul kenyataan tu. Nah. Tak usah duk tulis lah. Kenyataan akad dengan wang tunai. Hak tu tak ada nak mana. Tak usah duk wayak lah hak tu. Nak-nak benda saat ni. Kenyataan. Maknanya kenyataan tu maksud ini. Ia mung berani menikah perempuan ni dengan laki ni ni. Apakah bukti? Itu nak situ. Kita tulis. Ia aku berani menikahnya kerana berdasar kepada pengakuan cerai suami. Ya, aku berani menikahnya kerana berdasar kepada surat keterangan cerai. Tu. Patut so lagi hok tok sewi pakar. Hok tok sewi pakar. Kalulah perempuan tu yang mari dakwa kata tok laki dia bercerai, patut dia dia minta nak bersupah. Dia minta nak bersupah. Hok ni kita jangan gaduh pakar. Deh. Wogi kok lain dulu. Lik kok lain dulu. Ya sahabat perempuan ni dia bersupah dia nak dia kena dah lepas dia menikah duduk dalam 2-3 hari tok laki mari serai menikah orang nabi ni dia. Nah, tu satu lain langkah pertama kita kena periksa buku iddah. Nampak lepas pada periksa iddah bi sudah lirah lepas dah orang kata okey buat iddah lepas berlaku dah. Nah, so lagi kita kena periksa bak wali. Periksa bak wali. Wali itu kena titi molek. Ni nak mengaji kita iddah ni salah satu daripada Syekh Daud cara panjangnya bak wali. Deh, titi molek deh. Lepas pada wali akrab tak ada pergi pada wali abad. Tepat wali abad tu dah silap tu. Betul akrab tak apa ya naik selaju tak ada pot ceh tak ada ceh tok nye tok ki naik ikut tu selaju je tapi balik wali abad ia pecah banyak deh hak tepat duk silap sangatnya betul mana betul wali sedara wali sedara dengan pot menakai
Kadang-kadang sedara tu ia turut tak habis gimbik pak sedara dah. Tu tak kena. Ia kena titi weh habis lu. Kalau tak ada sedara, anak bagi sedara. Ha, situ tak nak kira tu. Sedara tak ada, pas sedara ia tubik dua pula. Ada sedara si ibu sebapak, ada sedara sebapak. Kalau tak ada sedara si ibu sebapak, pergi ikut sedara sebapak. Tak ada sedara sebapak, pergi pada anak bagi sedara si ibu sebapak. Tak ada anak sedara si ibu sebapak, pergi pada cucu, cicit, cocok, cecek, wa insafulah. Tu. Tak ada jalur tu. Ha, mari pada sedara sebapak. Tak ada sedara sebapak, anak ia ada tak? Ha. Kalau ada anak ya, anak ya. Anak ya tak ada, cucu ya. Cucu tak ada, cicit. Cicit tak ada, cocok. Wa insafulah. Supaya tak ada jalur tu, barulah pergi pada pak sedara. Banyak duk jadi, periksa dua jalur saat ni tak habis, tak gimbik pak sedara. Ha ni. Dalam kitab Buriah kata, banyak pemimpin-pemimpin di hari ni, jahil bab salsilatul awliya. Duk menikah orang tak tukar lu, dia kata. Maka kejahilan tu ia panggil jahil yang tidak termasuk dia dalam ma'zur syar'an. Tu dalam kitab Buriah dak bahas. Jahil aku tu yang kata syarak tak benar. Nisbah kita nak jadi tu imam orang ni kalau jahil bab tu syarak tak benar. Ha sebab tu duk buka ngajar ikhlas buku tu dah. Nak tolong demo. Nak tolong demo, nak tolong demo. Pasal apa? Kerana syarak duk pagar. Mu nak jadi tu imej gijah hebat ni, syarak kata aku tak benar. Ha, lepas tu. Lipas syarak tak benar tu imej, kita gijah hebat benda tu, jadi kau mana? Tu imej jawab tu pasti. Amu nak ambil uang, Allah ya raham babalah ni kebong. Babalah naik kebong tu, naik kebong kata, tu imej tu lah, wak wik orang tu berani berzina lik tapi. Tu buah tu unik kebo. Molek gak ya waktu baik aku. Ya tu email aku tu lah. Wakwi Malaysia tu boleh zina balik tabi tahumu. Ha, ha tu. Amo dak mikir lagu tu lah buka ngaji ikhlas ni dak mikir hatu dah. Nah. Ha tu. Jadi periksa tak habis lagi dua-dua tapai tu tadi. Ini bila kita waktu baik qadiah ni boleh jadi hari ni pun ada ni orang dengar ni. Ah sudahlah kita silaklah hak abah dok ayat sana ni. Boleh jadi setagi dia mau telefon masuk. Ha abah siaplah kita silaklah. Ha jaga silat tu dalam kitab Buya kata laisa ma'zuran fi syar'i, tidak diuzurkan pada syarak. Artinya mu kena tanggung dosa. Orang hidup zina kerana mu lah kena bikin dosa dia. Kalau hak ma'zur syar'an tak apa. Hak ni tak ni, bukan ma'zur syar'an. Ingat deh. Ha tu so hak tempat ada silap. Hak tempat ada silapnya ialah dua-dua jalur tadi yang ambil tahbih, ia lakah gimik pak sedara. Dan jadi hak orang berjami kata boleh tu kita tak sedar kacau sangatlah dah. Ya banyaklah ni weh. Patu kali kita tak tanya teh siapa di umumik dano. Dia kata ambil dalam koken. Tutup hu dia weh. Kita ni haddasana ar-rasulillah. Ianya haddasana an-khulqin. Boleh pakai ke lagu tu? Eh? Jadi wala tok guru juga pun kita pergi hak jumhur nak-nak. Nah, kerana dalam bab modok ni, ulama fiqh duk berkecek, ia suruh kita ihtiyak sahabih-habih ihtiyak. Sahabih-habih beringat. Dalam bab nak menikah orang ni. Sebab apa? Kerana jadi berpanjang bila silap sini. Deh. Ha tu sahak pak duk silap.